budak-budak. Ha. Begitu juga perempuan, bila mu nak bergelar isteri jangan suka saja kerana ada duka di sebalik suka. Neh, mu kahwin ni dengan rima juga. Nah, ha. Ne molek 2 3 hari je nikah molek. Masuk 2 minggu boleh lepas tawa atas muka. Tu tak? Nye lepas di tok lelaki. Balik di rumah, rumah mak. Bapa, abang mak lepas. Ah berat tu dah. Ah baru dia tahu. Kamu suka dengan awak ni? Nak. Ha tengok pada sanding, tengok dia duduk atas pelami, tengok pada makan beradak, mu suak aku suak, mu suak aku suak, mu suak aku suak. Nak, macam ke bidadari dah. Hmm, 2 minggu balik rumah tu. Nak, nya terajang di tok lelaki ni, tergelang skok ni. Pelangki terus atas skok. Nak. Nah. Dah main apa kawan tu. Tengah tidur ni ni apa? Ne? Waktu puh air panas atas muka. Ha. Orang lelaki nampak baik, jangan kita risik dulu. Masa dia mari merisik kita memang baik, tak ada iwak jahat. Faham? Orang lelaki yang masih minta anak dari orang, dia gimau orang, dia buat baik ke dia buat jahat? Dia jawab awak orang warok ke buat something? Warok. Faham? Ha. Tak ada orang nak merisik sama orang. Assalamualaikum. Aku salam berapa peria. Itu lah janji nak pergi tengok anak mau. Ada tak itu? Ada. Lepas tu baik je. Nampak? Ah, tu kita kan lelaki tak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dia ni? Kita lah janji kata, nak tengok anak makcik mana ni. Ha, sini masuk. Oh, apa khabar makcik? Aduh. Duduk beraluh je. Eh? Minum air bang. Tak apa makcik. Ha, nak minta anak orang. Faham? Ha. Boleh 2 bulan nikah, ni sepak terajang, ni jet macam-macam besen. Ni tanya kepala sembang air dalam sing. Nak. Ha, nanti kata, "Batu jinakkan isteri kamu. Nak daripada rima biar jadi kucing." Faham? Bila jadi kucing, maka menggembirakan kita. Nak, eh? Tapi jangan terlebih jinak. Siapa jadi hamster tu lagi. Nampak ngeri tu. Mana jangan sampai gitu. Neh, ha tu salah jinak pula. Bangi kayu tah. Neh, ha itulah orang lelaki. Tolak bila dia nak molek belaka. Neh, bila boleh dah apa serba dak kena. Faham tak? Ha. Masih nak nikah dia puji. Lawa layu ni. Eh tak lawa manalah saya. Lawa, saya tengok lawa. Awak cakap lawa tu. Dah, saya tengok lama dah kau puan. Awak ni di antara hak paling lawa lah. Aduh. Kau puan tu, sungguh ke? Ha. Sungguh. Sikit pun tak lebon. Faham tak? Baik, kita tubuh kita naik lah sikit. 3 hari nak nikah. Ha. Oh, tak apa naik ke kuru ke gemuk ke. Nah, abang sayang tau. Apa bila-bila abang sayang? Aduh. Bila anak 2. Nah, dah anak 2 orang puan. Dia tak pandai jaga body. Nah, orang nak ambil kopek anak. Akak pali anak tu. Ambil kopek anak. Akak pali anak tu tapu. Jangan ambil kopek batu lepas gitu. Faham tak? Dia ambil kopek batu lepas. Injuk pula. Oh tu derah tu pun. Orang putih tak main ngopek gitu, dia baring. Dia tidur anak ngopek dia. Ataupun dia duduk dipegang kepala budak, biar kepala budak tu tinggi baru ngopek. Tak, di kepala atas riba wing ngopek. Memang derah tua. Faham? Nanak 2 dia tengok, mana body jadi macam pen pasir gitu. Faham tak? Ha, dia kata macam-macam. Nampak? Ha. Masuk 2 tahun nikah lah bini dia pun sikat rambut apa semua sudah mandi. Ha nampak rapi tak? Rapi tak sikit? Oh, rapi sungguh macam peti sejuk nampak. Neh, ha dia kata orang lelaki, neh. Ha. Biarlah orang lelaki tu kita jadikan dia baik dengan kita sampai bila-bila. Tak? Ha, jadi masing-masing ingat menjadi suami ada tanggungjawab, menjadi isteri ada tanggungjawab. Kita tak boleh nak laksanakan semua tanggungjawab kita.
tak mampu kita. Maka yang selebihnya itu kita minta pertolongan Allah agar Allah la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Jangan ambil balas atas kita dalam pengurusan anak isteri kita. Apa yang kita tak boleh nak handle, apa yang kita tak mampu, yang kita tersalah ataupun cuai. Gitu juga orang puan. Nak ha, minta maaf sama dengan tok lelaki. Jangan tunggu raya. Neh, kerana tok lelaki kita bukan mati lepas mayang raya. Tapi tak kira. Nak molek, nah esok mati, bulan depan mati. Eh, dia main malam raya je baru minta maaf. Seolah-olah lepas mayang raya tok lelaki dia nak mati. Nah, jadi minta maaf setiap hari. Nah, jadi kena kabur.